Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, kali ni nak ajar macam mana kita nak buat Photostitch. Okey, so ni menggunakan software PE Design 10. So caranya mula-mula kita buka software, lepas tu kita kena masukkan image dia. So dekat sini kita tekan dekat image, open, kita cari file mana yang kita nak tu. So katakan kita ambil gambar. Okey, katakan saya ambil gambar ni. Kita nak buat sulam potret. Okey, so dia akan masuk situ. Kita adjust dia punya gambar sampai dia masuk dalam kotak tu lah. Kalau tak boleh nak sulam pun kan. So, kita adjust dia. Okay, so kita adjust. Kalau let's say dekat ni dia dah terhilang kan, tak boleh nak alih-alih dekat sini, kita tekan balik dekat image, modify image. So dia akan keluar, so kita akan boleh adjust balik. Okay, so kita adjust sampai besar mana yang kita nak. Kita tekan. Okay, so macam ni. Okay, kita dah okay, puas hati. Dan okay, klik luar. Saya off dulu grid dia. Okay, so sekarang image dah ada. Cara yang kita nak buatkan Photostitch ialah dekat bahagian image ni. So dekat sini ada auto punch, cross stitch, Photostitch 1, Photostitch 2. Okay, kita tengok sini Photostitch 1. Okay, katakan kita ambil dekat Photostitch 1. Photostitch 2 ni lain dah pattern dia. So biasa saya ambil Photostitch 1 dan kita ambil color. Kita ambil warna. Kita tak nak grayscale ke apa, so kita ambil color. So dia akan keluarkan paparan ni. So apa yang kita perlu buat ialah kita nak kena pilih dia punya bahagian ni je lah. Kalau tak nanti warna biru ni pun dia akan generate juga sulaman dia. Jadi apa yang kita nak ialah just dia punya gambar orang ni je. So caranya kat sini dia ada ni arrow ni untuk kita adjust. So kita gerak je, kita tekan, dia akan ada note kat situ. Kita boleh adjust. Kita pilih lah kan. Okey, katakan macam tu. Dan yang ni pun sama. Buatlah comel-comel. Okay, ini saya buat secara tak berapa comel sangat lah. Nanti kenalah buat elok-elok. Okay, ini tak nak. Kita potong kat sini. Okay. Okay, so katakan dah selesai. Kita dah puas hati, kita nak ni bahagian ni. So lepas tu sini boleh image tune. Nak sharp lagi ke kan. Okay, katakan ni original, nak sharp lagi. Nak brightness kan. Tak adjust lah mana yang nak. Kalau tak adjust pun tak apa. Nak contrast kan. Dia punya warna sulaman tu dia akan ikut apa yang kita set kat sini. So katakan ni okay. Dan saya next. So kita akan tekan the fit to page supaya dia masuk dalam semua. Kalau ni nak besarkan lagi pun boleh. Fit to page, kita fit to page dan kita next. Okay, so dekat sini ada dia punya parameters dia. Warna-warna dia secara auto ni dia akan ada 10 warna. So kita boleh, kalau kita nak 10-10, kalau kita nak 11 dia akan tambah lagi lah warna yang kita kena tukar-tukar benang ni kan. So kalau 10 pun okey. So kalau kata 8 update preview. So dia akan keluar 8 warna saja. Okay, kalau let's say kita tak nak kalau kita nak buat 5 warna, kita update preview. So dia akan ada 5 warna saja. So kalau 5 ni macam sikit sangat kan. Tu 8 okey. Kalau nak tu lagi 10. Untuk dia punya default tu pun okey kat 10.
Okay, so lepas tu dekat sini dia ada saving option dia. So option dia, dia punya detailing dia sama ada coarse ataupun fine. So run page dia 3mm. Kalau kita nak dia kecil, kita tukar jadi 2.5mm pun boleh. Kan? Update. So dia akan ada perubahan lah. Kalau kita buat satu, update. Oh, dia 2 hingga 10. Okay, 2, update. So dia akan nampak lebih macam apa tu, lebih jelas ataupun lebih sharp lah dia punya tu. So fine ataupun detailing dia biasa je, kita boleh update. Cost, update. So boleh je, kalau nak ni biasa pun boleh. Kalau untuk run page ni 2, dia akan lebih halus kan. So kita tekan 2.5. Kalau tadi default dia 3. Tengok update preview. Kalau 3. Ini sebenarnya nanti bila kita buat, kita akan tahu mana kita punya preference lah kan. So kena cuba juga buat. So brightness ni boleh pilih ataupun kita boleh tengok ni, select from candidates. So kita boleh pilih mana yang kita nak. Lagi terang ke, lagi gelap ke. So boleh pilih. Kalau tak nak, ikut je lah apa yang dia recommend ni kan. So yang lain tak payah nak buat apa. Others, stitch quality, photo, cartoon. Nak cartoon, ada preview. So jadi macam tu. Tak nak, kita nak foto, ada preview. So akan jadi back balik. So kita just tekan finish. So dia dah ada ni. Macam ni dia nampak macam pelik sikit kan. So cuba tengok dekat print preview. Okay, ini kita nampak lah. Okay kan. Kita nampak macam ni. Tapi macam kalau kita view stitch, dia macam ni lah stitch sebenarnya. Solid. Ni rupa dia lah. Kalau realistik ni, rupa benda benang ni kita nampak macam pelik. So kalau kita tengok ni, kita boleh nampak gambaran dia ni. So ini dia punya warna-warna yang kena kita sediakan lah untuk buat Photostitch. So itu je Photostitch. Kita run je lah dekat mesin yang ni. So okay, kalau katakan yang ni kita nak tengok dia punya saving time dia 28 minit kononnya lah. Dan ini dia punya color-color yang kita perlu guna. Okay, tu saja Photostitch. Kita dah boleh save dalam pendrive dan juga cucuk dekat mesin dan run mesin lah. So itu saja cara untuk buat Photostitch. Okay, terima kasih. Selamat mencuba. Assalamualaikum.